Tumpuan berita malam ini, TYT terima kunjungan hormat daripada KMKK Islam Sarawak. Kerjasama erat komponen GPS pacu pembangunan Sarawak. Sarawak sasar kurangkan kemiskinan tegar 50% menjelang 2026. JBPM Sarawak cadang kukuhkan semula pasukan bomba sukarela. NREB suruh lupus kitar semula tayar terpakai. Assalamualaikum, salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya, Saiful Bahri Muhammad. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menerima kunjungan hormat daripada Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Islam Sarawak KMKK di Astana Negeri Sarawak pada Rabu. Diketuai oleh pemancar Roshidi Junai, kunjungan hormat ini melibatkan seramai 18 wakil KMKK dari bahagian Kuching Utara dan bertujuan untuk membincangkan perkembangan semasa. Dan kita daripada gabungan Kota Masyarakat Islam Negeri Sarawak nanti dari daripada wakil-wakil bahagian seluruh negeri Sarawak yang hadir dari itu. Dan bahasa lah nak berjumpa dengan Yang Terutama Tun dan itu tertunai lah permintaan kita nak berjumpa dengan Yang Terutama Tun Yang Terutama Tun. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melakukan kunjungan hormat tersebut. Tambah beliau, pertemuan tersebut juga adalah untuk membincangkan kedudukan Ketua Masyarakat Negeri Sarawak yang dianggap sebagai mata dan telinga kerajaan yang bertugas siang dan malam namun mendapat imbuhan yang agak sedikit daripada pihak kerajaan. Dan mudah-mudahan petuang ada berita baguslah daripada pihak kerajaan kepada Ketua Masyarakat Negeri Sarawak. Ya, sebab kita berjumpa dengan Tun juga. Respon Tun cukup positif dan Tun mendengar dengan baik keluhan-keluhan kita dan hanya pun rasa prihatin juga lah. Saya prihatin dan akan berbincang dengan Yang Muhammad Premier pada masa yang ditentukannya, insyaAllah. Kerjasama erat antara parti-parti dalam gabungan Parti Sarawak GPS merupakan faktor pemacu dalam kejayaan pembangunan yang dinikmati rakyat negeri ini masa kini. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata ia amat penting dalam setiap parti menerusi hasrat yang sama untuk memperjuangkan hak-hak Sarawak pada masa ini. Ujarnya, rakyat di Sarawak sentiasa meraihkan pelbagai sambutan perayaan dan jelas sekali membuktikan masyarakat pelbagai kaum di Sarawak amat menitik beratkan sifat toleransi dalam perpaduan. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa majlis sambutan pragawai dan sambutan ulang tahun SUPP ke-65 Bawang Asan 2024 di Sibu baru-baru ini. Dalam pada itu, Pengerusi Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Cawangan Bawang Asan Senator Robert Lau Hui Yu berkata, perpaduan bukan saja diperlukan dalam SUPP tetapi juga dalam GPS. Jelasnya, menerusi kejayaan sebagaimana kerajaan memajukan Sarawak, banyak negeri turut mengikuti jejak Sarawak. Di samping itu, katanya kerajaan Sarawak berusaha untuk menawarkan pendidikan tinggi percuma kepada semua rakyat negeri ini di institusi pengajian tinggi tempatan. Hadir sama Timbalan Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Palawan, Datuk Michael Tiang Ming Ti, Timbalan Presiden SUPP merangkap Ahli Parlimen Serian, Datuk Seri Dr. Richard Riot Jaim, ADUN Meradong, Datuk Ding Kuong Hing dan tetamu jemputan yang lain. Sarawak mensasarkan untuk mengurangkan kemiskinan tegar 50% menjelang 2026 di negeri ini. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata atas matlamat itu, kementeriannya telah menubuhkan pasukan petugas khas bagi mengenalpasti golongan miskin tegar bersama dengan pegawai daerah, tuai rumah serta jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK bagi mengenalpasti mereka yang tergolong dalam kategori miskin tegar tersebut. Ujar beliau, pihaknya akan mengenalpasti golongan miskin tegar dalam pangkalan data e-kasih dan pencari nafkah keluarga mungkin sudah tidak dapat menjana pendapatan kerana pelbagai sebab seperti sakit tua dan sakit kronik. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis penutupan rasmi Carnival Whale Base Sarawak 2024 di dataran Tun Tuanku Bujang Fasa 2 baru-baru ini.
Adun Dalat itu memberitahu terdapat 17,482 nama dalam pangkalan e-kasih setakat Mei tahun ini. Menurut Datuk Seri Fatimah, angka di dalam pangkalan data e-kasih mungkin tidak menggambarkan jumlah sebenar golongan miskin Tegar kerana sesetengah daripada mereka ekonominya mungkin bertambah baik dari masa ke semasa. Ujarnya lagi, mereka yang miskin Tegar perlu menunjukkan mereka berada dalam kumpulan sasar untuk tempoh 3 bulan bermula Jun ini. Dalam pada itu, sebanyak 107 gerai jualan dan perkhidmatan dari usahawan Wellbase dari seluruh Sarawak serta pelbagai aktiviti dan pertandingan menarik diadakan sepanjang Karnival Wellbase yang bermula pada 24 sehingga 26 Mei itu. Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak bercadang untuk memperkukuhkan semula pasukan bomba sukarela PBS di negeri ini pada tahun ini. Pemangku pengarah JBPM Sarawak Tiong Ling Hee berkata mengikut rekod, sebanyak 58 PBS telah ditubuhkan di seluruh Sarawak sebelum ini namun hanya 38 yang masih aktif. Dia tak aktif ni, bukan dia tak aktif, maksudnya tak buat, tak bantu kita langsung. Cuma dari segi pendaftaran itu sendiri dah terbatal oleh ROS sebab pengurusi dia bertukar, ahli dia bertukar, banyak berpindah randah. Yang ni sebab dia kena buat satu mesyuarat tubuh kerjatakuasa untuk daftar dalam ROS. Itu yang menjadi masalah kepada mereka lah. Dan untuk kita salurkan bantuan RM3,000 setahun geran tu pun agak sukar apabila dia tak aktif. Automatically account dia pun tak aktif. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Perhimpunan Bulanan dan Kempen Keselamatan Kebakaran Musim Perayaan Hari Gawai 2024. Tambah Tiong, di Sarawak, PBS mempunyai peranan besar dalam membantu pasukan bomba terutamanya di kawasan pedalaman yang tidak mempunyai balai bomba. Kerajaan Sarawak melalui Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar NRAB menyeru rakyat di negeri ini khususnya industri yang terlibat dalam penjualan tayar untuk memberi kerjasama melupuskan tayar terpakai mereka. Controller Kualiti Alam Sekitar Jack Liam berkata pelupusan tayar tersebut boleh dibuat melalui ZHA Environmental Sdn Bhd, iaitu sebuah agensi yang telah dilantik sejak tahun 2012 bagi membantu mengumpul dan mengitar semula pembuangan tayar terpakai. Katanya perkara itu penting bagi menangani isu pembuangan secara merata yang menyebabkan pencemaran alam sekitar. Press conference hari ini kita menyerulah kepada rakyat Sarawak keseluruhannya, terutama industri yang terlibat dengan penjualan tayar dan juga pelupusan tayar, mohonlah beri kerjasama kepada kita, lupuslah tayar terpakai anda melalui company yang telah dilantik oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Beliau berkata demikian dalam sidang media bersama NREB, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Sarawak dan ZHA Environmental Sdn Bhd di Kuching pada Rabu. Tambah Jack Liam, jumlah tayar terpakai yang telah dikumpul sejak tahun 2013 sehingga 2023 adalah kira-kira 93,000 tayar. Dalam pada itu, beliau juga memberitahu bahawa penalti akan dikenakan sekiranya tidak melupuskan tayar dengan kaedah yang betul. Penalti yang ada kalau kita tidak melupuskan tayar dengan kaedah yang betul adalah fine not exceeding RM30,000 or a term of imprisonment not exceeding 1 year or both fine and imprisonment. So RM30,000 dengan penjara 1 tahun, not exceeding 1 year ataupun kedua-duanya sekali. Sekian edisi malam bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Debaran Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 kian terasa. Ayuh sama-sama kita nantikan dan memeriahkan Temasya itu pada Ogos nanti. #SaluranInformasiRakyat, Salam UKAS.